Okay, kali ni kita buat ujian bacaan bunyi dan juga aircon untuk Proton Persona. Macam biasa, kita mulakan dengan keadaan enjin mati, tingkap semua bertutup di satu tempat yang agak senyap. Bacaan enjin mati ya. So, kadang-kadang bila ada trafik lalu, trafik tu agak jauh sebenarnya di luar sana kat lebuh raya, mungkin ada dalam 30-40 meter, dan ada pokok juga kat depan ni. Kalau awak tengok, saya tunjukkan pokok, ada pokok kat depan ni, dan sebelah sana tu highway, tapi tetap bunyi akan masuk sikit lah. So nampak perbezaan dari situ. Jadi kita teruskan dengan sekarang ni, kita mulakan enjin saja. Nampak lah, okay. Kita sekarang boleh mulakan dengan pemanduan kita. Macam biasa, kita akan buat 30, 50, 70, 90 dan 110 lah. Kereta ni tak ada cruise control, jadi saya kena kawal sendirilah throttle. Bacaan dengan aircon on tiga pertengahan lah, pertengahan maksudnya. Untuk kereta ni pasal dia ada 4 speed aja, kita pasang aircon nombor 2 lah. Oh sorry, saya kata air lah nombor 2. Saya boleh, saya kata pasang tengah kan, nombor 3 kan. Sekejap kan, kembali static. Semua kita pakai speed 63 lah, pertengahan lah, yang realistik lah untuk kita pakai, kita gunakan. Thank you.
aircon level 1. Level 2. Level 3. Level 4. Okay. Okay, sekarang kita nak buat bacaan aircon . So kita akan macam biasa, kita gunakan kita punya handheld wind meter. Yang mula-mula kita akan buat bacaan kelajuan dulu. Di mana kita akan menggunakan bacaan kelajuan. So ini sekarang kosong, dia nampak semua, kita pasang 1 speed. Ke sini sikit pasal benda ni ada kat bawah ni, duk pegang. Okay, speed 2 pula. Pegang kat bawah tu. Tu speed 3 4 ya. Oh dia keempat dia tiba-tiba jadi ribut. Okay. Turun balik nombor 1. Kita tengok suhu ni. Suhu ni pertengahan lah ke. Macam biasa kita letak mungkin kat situ lah. Kan. Buat saya sentiasa kan maksimum lah. Sekarang kita nak tengok suhu pula. Bacaan suhu 20.1, 19. Oh sejuk aircon dah. So aircond proton dia boleh katakan sejuk lah. Baru kat sini dah 19 lah, 18. Kita bagi maksimum lah, tengok tu maksimum sejuk tu. Tengok berapa jauh dia boleh turun. Tadi sejuk ni kita bagi dia dalam 5-10 minit, tengok sampai berapa boleh turun. Boleh sampai 10 tak rasa-rasa? Tak tahu lah, kita tengok lah. Ni arm ni nak pegang kamera GoPro ni, nak tengok bawah nampak lah. Bawah ni kamera GoPro ni nak pegang.
Dan ni yang duk ambil gambar ni, kamera ni ambil gambar meter. Apa nak try buat kan, set up ni, hentang lah video kan, yang boleh carry. Dah 13 dah, saat ni laju ni turun ni. Tak dan 1 minit lah, baru dalam 7-8 minit dah sampai lah. Fuh, laju. Tapi memang sejuk sungguh ni rasa ni. Banding dengan tadi kita cuba X50, ni benar berasa sejuk beza lah. Sebelah dah. Ni kalau 20 minit rasa turun bawah 10 ni. Single digit bah. Mari kita try, tunggu. Saya tak ada lah kata single digit tu apa ke maksudnya apa. Saya buat bacaan je. Apa buatlah kesimpulan sendiri kan. Kesimpulan dia memang kalau dia sejuk, itu sejuk lah kat dalam kereta kan. Tapi adakah ini over ataupun cukup-cukup ataupun terlalu sejuk, saya tak tahu. Saya adjust temperature, boleh adjust, boleh setting sendiri kan. Weh, dah turun sebelah dah, babe. Baru 5 minit. Wish, baru 5 minit. Weh, laju sungguh ni. Tadi untuk X50 pun tunggu masa juga nak turun. Dapat 10.7 ke apa tadi? Ha, ni dah 10.8 dah, turun lagi laju ni. Saya ingat ni turun single digit ni. Rasa sejuk. Oh, 10.4 dah. Tak ada apa lagi. Baik, naik balik. Wow. Adakah kita akan menyaksikan single digit aircon? 10. Tu dia. Tu dia. Single digit ni. Single digit. Saya rasa boleh turun single digit. Biar betik. Dia turun sampai 5. Lima darjah ambil betul. Tapi memang rasa sejuk pun. Tu dia. Aircond Proton Persona turun sampai 5 darjah. Ambil pinggang. Tak tipu, tak bohong, bukan pendapat saya. Ini adalah bacaan lah. 5.2, 5.1. Dah tunggu sikit lagi, kok dia turun sampai 4. Ketak. 5.0. Ambil pi. Ini bukan saya reka-reka. 4.9. Ambil pi kamera. 4.9. 4.8. Ni kira dah tiap tahap ni, kereta ni. Tak tahulah kot bacaan mesin saya ni tak betul ke apa, tapi tadi konsisten kita pakai benda yang sama. Wind chill factor tu, which is fair, memang kita biasa pakai sama, same speed. Plus ni speed 1 pun dah 7 lebih juga. Kita turun speed 1, so wind chill factor dia kurang sikit. Masih 7.18. Kira single digit jugalah. Macam mana pun kan, kalau kita bagi bantai. Oh, dia kira beku. Laju sangat. 1.0. Okay, wind chill lah. Bila rasa sejuk macam nak beku dah. 0.6.
monitor windshield lah, yang nak faham lah, dia bukan suhu angin tu. Kalau nak tengok suhu angin dia yang paling tepat tu dekat satu ni lah. Nah, tapi kita pasang biasa konsisten, kita testing kelajuan angin tu lebih kurang dalam pertengahan lah. So bila kita test pertengahan, dia akan turun dekat sini lah macam ni. Baru fair lah, kita takkanlah kita nak test tak sama kan. Condition kena bagi sama. Okay, sudah. Siapa kata aircon Proton sejuk ni, bukti dah boleh tunjuk kat depa. Sekali saya boleh tunjuk sebelum tutup. Tahap beku. Bila bubur nombor 4. Sudah 0.8 degree Celsius. Nah, tahap beku lah kira kan. Literally tahap beku. Sikit lagi lah. Ha. Ambil big gambar. Ha. Tak sanggup bodoh apa satu, sejuk sangat. Okay.